Tu dia. Perfect. For durian time. Nanti famous lah dia. Kembali kita lagi di The Lupkes YouTube channel. Wah, matahari terik. Nampak macam panas. Tapi jangan tertipu. Sekarang tengah musim sejuk di Germany. Kat luar tu beku-beku ya. So, nak ke mana hari ni kita? Hari ni kita tak buatlah travel vlog lagi. Kita just duduk dekat dalam rumah sebab sekarang tengah sejuk. So, saya ada satu plan. So, apa plannya? Haha, last week saya ada beli sebiji durian, guys. Durian ada di Germany, sebiji yang fresh, siapa sangka. Ada masuk di Germany daripada Malaysia. Durian Musang King. Macam mana boleh dapat tu? Ha, dah lah susah nak dapat. Tapi saya berjaya dapat beli ke? Sebabnya ada seorang rakyat Malaysia yang tinggal, yang menetap di Germany, rasanya di Stuttgart. Dia dah lama dah tinggal dekat sini. And dia berjaya bawa masuk durian Musang King ke Germany. So dia ada buat macam like tour satu round-round Germany. Dan saya berjaya dapat durian tersebut. Kemudian, dapatlah satu idea. So, saya nak perkenalkanlah durian kepada kawan-kawan Jerman kita orang. Sebab tak semua orang Jerman tahu mengenai durian. Diorang tak pernah dengar pun ada. Ada yang pernah dengar tapi tak pernah tengok. Tak pernah rasa tapi diorang tahu. Kita orang ada tanyalah a few kawan siapa yang berani datang ke rumah kami untuk merasai durian tersebut dan boleh lihat durian macam mana rupa durian sebenarnya. And adalah kawan Michael ni, dia willing to come, willing to join the event. Bukanlah event besar sangat, event among us je antara kita saja. Dan saya ada ajak beberapa kawan saya juga. Dan salah satunya tetamu special, kau nak tahu kena tunggu dalam video ni akan datang nanti. Bersertakan itu tak naklah kasi dia durian saja, kesian dah pula kan. Sebab dia tak pernah rasa durian, takut jugalah tak berapa. Dia tak suka, mostly kan orang first time rasa taklah berkenan sangat dengan rasa durian tersebut. So saya bercadang untuk buatlah beberapa makanan kuih petang. Makanan petang Malaysia macam contohnya bihun goreng, karipap, kuih seri muka. So saya ada order beberapa kuih tersebut juga sebab saya pun tak ada masa nak buat semuanya sendiri. So beberapa makanan saya ada order dengan kawan. Sambil tu boleh support bisnes mereka kan. Kita kenalah support each other, right? Hari ini saya nak kena pergi ambil kuih tersebut. Jom. Owner daripada Asia Shop. Oh, inilah dia, wanita Singapura yang memiliki Asia Shop di Hamburg. So, siapa nama? Rahima. Dan banyak nama. Dan ini partner kerjasama. Berapa lama dah Asia Shop ni? 21 tahun. Oh, 21 tahun dah. So, started from 2000 lah kan. Bila tu timenya?
Ada cerita ke sebaliknya? First of April. April Fool. Memang plan April Fool ke atau tak sengaja dah dapat date tu tiba-tiba jelah. Macam mana boleh tiba-tiba ada shop ni? Macam mana boleh tiba-tiba ada hati pun nak buat shop ni? It's not easy kan? Awesome. Awesome. Pada kawan lah, kawan yang buka dulu. Dia dengan kawan dia dari satu lah, daripada Malaysia. Jadi itulah ceritanya tadi, macam kata orang bidan terjun lah. Bidan terjun lah, tak plan mana tak plan tiba-tiba. Orang kata rezeki lah, rezeki. Kita belajar daripada kesalahan. Pengalaman lah, betul. Bisa kita pun tak ada experience dalam betul. Business. And suddenly tengok berjaya juga sampai 20 tahun, 21 tahun. Alhamdulillah. Okay, ada tak fikir macam nak buka restoran? Kenapa buka Asian shop? Kenapa tak buka restoran? Because I know you guys, both of you pada masak. That's why lah kita order kuih dengan dia. Inilah ceritanya. Kenapa tak buka restoran? Sini restoran banyak sangat dia punya rules and regulation dia. And then lagi sekarang ni semua nak kena letak apa allergic, apa contents. Lagipun masa dulu lah, masa 20 years ago tu, masa kita nak baru pura-pura nak buka tu restoran, orang-orang sini belum lagi kenal makanan daripada Malaysia atau daripada Singapura. Dia orang cuma tahu Chinese food. So for me it's a bit difficult lah to open. Lagi pun tak ada interest sangat lah, malas. Kita ada juga buat catering. Yes, betul. Jadi senang sikit lah. Kita tahu berapa apa food yang kita nak sediakan. And kalau misalnya nak order macam like curry puff, kuih pun Gusti buat juga kan. So boleh order ya, korang boleh order. Tapi buat masa ni dah busy. Dah gantung lah. Buat masa ni siapa kena order. Sekarang cuma kuih Melayu je lah. Dia je lah yang dulu lagi banyak kuih lah you buat. Dulu kita buat juga sate, kita buat. Alah, kenapa tak buat lagi? Tak ada lagi. Macam mana diorang punya apa sini punya law pasal strict, diorang check tak macam barang-barang makanan? Ya, diorang check every year. Tak ada depends. Dia datang spontan inilah Jerman ya. Tapi kita tak risau sebab kita ada. Yalah, tak layak lah tu. Okey. Jadi kalau ada apa-apa terjadi, misalnya katalah dia tadi yang macam produk tu haram ke, tak boleh masuk sini. Jadi dia go straight to the supplier. So cuma dia suruh kita perhentikan, jangan jual dulu. Nak kena check dulu. Dapat green light dan barulah. So begitulah Germany. Yeah. Semuanya dengan undang-undang. How many years korang kat sini? Kat Germany? Since 91. Tengok korang. Lagi lama. Sesiapa yang datang di Hamburg nak cari barang-barang Asia, boleh datang dekat kedai sini. Apa nama kedainya? Mia's Asian Shop di Hamburg, di jalan apa? Di Eimsbutter, Stellingen Weg. So kalau nak ambil stop satu jalan mana? Naik U2, berhenti kat Osterstrasse, jalan kaki sekejap dia dah sampai sini. Ataupun Google. Yes, guna Google. Mia's Asian Shop, saya akan letak link kat bawah. Dan dapat seri mukanya. Let's go back. So, itu je lah yang kita dapat. Berapa ulas untuk satu tu? 6 ulas. Okey, betul. Sebab kita orang tak sempat. Kita orang terbuka sekarang. Tak takut nanti dah tak elok. So, today is the day. Sekejap lagi, semua tetamu akan datang. Tetamu akan datang yang kena makan.
Datang dulu sebab orang cuma punctual. Hello! Tetamu setia kita! Tetamu setia The Lucas! Jom, come inside, come. So, has a acclaimer vastas alles ist? Stefan, Kenya, gar nix. Das ist Brötchen? Nein, das ist kein Brötchen! Mein Gott, da menipu, da ripap. Das ist, geht in Richtung bestimmt so... Bestimmt eine Teichtasche. Das kennen das. Ja, das ist Fleisch. Ja. Mit Fleisch? Mit Potato? Nicht Fleisch vegan. Und Kartoffeln. Oh, nicht und Kartoffeln. Vegan. Nicht vegan! Oh no! Oh no! Und macht nichts. Man kann sagen, warte, was? Was ich nicht wusste. Let's eat. Makan, Hasi. Dennis can speak Malay. Sitzordnung gibt's ja. Nein, gibt's keine Sitzordnung. Also normalerweise sitze ich immer am Kopfende, aber dann sitze ich so weit weg. So, das ist Stefan. Erste Mal. Hallo. First time trying Malaysian food. So. Darf ich noch was zu trinken? Guten Appetit. Ich hab auch Mangosaft. Danke sehr. Makan, nanti habis makanan. Essen. So, Ross semua tengah makan sekarang. Kau tengah enjoy makanan Melayu. Sekejap lagi durian. Bersedialah mereka. Siva, sashaf. Sashaf. Oh my god. Hot. Alles gut. Ja. Sehr lecker. Welche ist eigentlich scharf? Nudeln oder diese? Das ist scharf. Oh, okay, Karipap ist scharf. Das ist scharf. Für den europäischen Gaumen. Ja, schön. Ne? Aber du bist gut. Du schaffst das schon. Ja, er ist gut. So, Sri Muka, try. Und? Lecker? Ja? Lecker ist sedap auf my life. Sedap. Sedap. I like it. So, inilah duriannya. Musang King. Musang King, guys. Oh my god, so he's ready now, so it's perfect. Perfect. For durian time. That is this durian. Ta-da! So, you can all hear. Yes. Looks very interesting. Yeah, you can touch it. Yeah. Our king of fruits. Oh. Aber riech, wie meinst du das? Riecht das gut? Nicht? Ah, dann nimm das. Na, ambil. Oh, it's okay. It's okay. Ja. So, gut. Gut, dann hast du. Dann kannst du nach Malaysia fliegen. Also, es gibt ja noch so Kekse und sowas, oder? So viele? What? Naja. Naja. Na mal ehrlich, ist es komisch oder? Sehr lecker. Das ist fettig, ne? Difficult to explain. You know, difficult to explain. But tastes not so good or actually weird. Weird. It's weird. Yeah, really, really weird. So. But look at this, German guy. He loves durian too. Ah, lecker? Yeah, it's
Not bad. The pink prawn? Red prawn. The red prawn is nicer. Durian udang merah, die Pico udang durian merah. Der ist undefinierbar, der Geschmack ist es so. Zwiebel. Ja, genau, hat jemand auch gesagt, Zwiebel. Zwiebel. Bawang. Ja, das hat dein Fatih auch so gesagt. Was? Eine faulige Zwiebel. Das wird ja mal besser. Dia kata macam bawang. Bawang yang dah busuk. Nein, das stinkt. Nachher ganze Hose stinkt. Zieh in die Firma an. Aber wir haben einen Tipp. Wir haben einen Tipp, sodass dieser Geruch weggeht. Ne? Yeah. The smell, you can remove the smell by putting water. There is the water. Let's put water. A bit of water on. Cindy terangkan macam mana nak hilang bau durian. Letakkan air di dalamnya. Okay. And then you can just clean like this. Put your hand and do some cleaning. And yeah. Or sometimes you can also use the other one, that clean one, to actually drink the water. Itu tips dia, ya. Really? Yeah. Put water and drink. And then you don't have the smell inside your mouth. Yeah. Now, the smells. Jetzt kann man das Handtuch hinterher nicht mehr benutzen. Nein, jetzt nicht mehr. Wrong time. Aber Isha is calling. Hat gut gegessen. Hat gesagt, das ist okay. Kita berbincang pasal durian. Sebab parents mereka tak suka durian. Memory. Vorher. Nachher. Ooh, you're so stolz of me. So stolz. I'm so proud of you. Ta-da! Our guest from Berlin. Dah Singapore, boy. Kita jumpa orang Melayu. Dekat Croatia. Oh, Asian connection. Asian connection. Yeah. Eh, kenapa hidung? For nasal spray. Oh, I thought because of durian you were close. Yeah, I don't know. They come. Boleh lah, eh. So, curry pop. So, korang boleh makan. This is curry pop. Putri salad. Orang Singapura panggil salad. Putri salad. Epok-epok. Epok-epok. They say epok-epok. Not curry pop. Tapi orang Singapura cakap lain. It's the same, Aj. It's the same. Semua rasa sama. Slightly different. Yeah. I take more the pucuk salad. So, makan. Jetzt muss ich wieder. Stefan, dann nach Bali. So, tschüss, Stefan. Dankeschön. Es war eine tolle Erfahrung, ne? Also, so eine Durian ist so, ich meine, es ist nicht unbedingt jedermanns Geschmack, aber man kann es essen, man stimmt nicht. Ja, genau, du liebst noch. Und es geht noch. Okay. Buah hatiku. Mana kau? Si? Orang tu kan cakap. Bella. Ah, so Bella from? And? What is your name? Azfar. Jay Azfar. Ich komme aus Singapore. Orang Singapore, seh. Macam mana boleh tersesat dekat Germany ni? Cerita. Saya yang datang Germany. Lepas tu kena quarantine dekat sini. Ya, itulah kisah. Ya, lepas tu rock and roll lah. Ni kisah COVID, cinta COVID. Okay, so sekarang Azfar dengan Bella datang sini sebab apa? Sebab kita ada durian Mustang King. Durian. Bella, maksud awak durian? You like durian? Bist du auch, wenn ich ein bisschen mal leicht rede oder gar nicht? Du bist zu schnell. Aber ich bin auch wirklich, wir sind sehr lazy. Wir sprechen sehr viel Englisch. Of course, in Singapore sowieso. No? All. Mix. Roja. Roja. Du dia. Durian Mustang King sebelah Azfar. Bella, hast du schon mal durian gegessen? Ja. Erstmal in Java. Und Java? Ja. Also ich hatte nicht das Gefühl, dass es stinkt und irgendwie. Ah, it's still good. No. So, durian.
Korean. Now I can smell the durian. Okay, now. Die wartet hier schon, deswegen bin ich hier, sonst wäre sie schon längst weg. Haben wir noch mehr? Nida menangis da, du ikonis, wenn da durian. Dann bin ich aber leer. Ja, geh, ihr könnt den Rest essen. Geh. Okay, it's my first time, I want to see you. Warte. Don't cry. How is it? It's very good. Very intense. Yeah, very intense. Yeah. Huh? Very intense one. Sweet. Try last one. Try, try. Sweetness, not so much. Try some. How you feel? Watch it. Eh, okay. Yeah. Okay, super creamy, right? Ah. Barang baik. Ah, tu dia baik punya. Kesian Laila dapat macam mana. Kecil. Okay. Okay. Jangan nangis. So, and the taste gets more intense the more I come to the... what is it? Biji. Yeah. Ah, betul-betul. So, we have one more left. Here. Siapa yang nak ni? Oh my god. Chanel, ini pun nak. Ini pun nak. Eh, ni apa? Sharing is caring, guys. Sharing is... is caring. Sharing is caring. Kita tak ada. Itulah, fight. Fight, fight, fight. Michael's birthday tarik. Abang tarik lah. Tarik nanti sumpah. Fiesta makanan kita sambung untuk hari kedua. Nah, tak plan actually. So, untuk orang perantauan kesian dia tak dapat makan. So, kita sediakanlah makanan ibunda. Orang kari perantauan. Ayam, tempe, sambal belado, sambal telur, sayur campur-campur suka hati. So, mana tetamu kita? Yep. Lama menjamu selera. So, macam? Power. Power? Mana yang power? Sambal ni paling power. Sini, kalau kena, kepala saya dah, dah basah dah peluh. Basah dah peluh. Nanti ada ais keluar. Makan keluar. Don't cry, don't cry, Bella. Ya, pakai tangan baru best. So, Liza makan pakai tangan. Apa? Sedap, Liza? Hmm? Hey. Nuh pun. Patut dipandang. Oh, pakai tangan. Power. Bye-bye. Hey, Rizin Musmida, nah. Cheers. Kesalam. Bye. Bye-bye. Balik dah. Habis sudah. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.